Okey, ramailah yang DM saya kata, oh best lah buat video production. Nak masuk juga lah video production sebab semua nampak macam happy kan. Sebelum saya jawab happy ke best ke tak, saya nak kata kalau korang join movie production ataupun video production in general, korang boleh mati. True case. True case. Case yang pertama, saya bagi contoh untuk movie production, movie The Twilight Zone tahun 1983. Yang ini sangat-sangat masyhur lah. Ada satu scene tu, scene malam melibatkan seorang pelakon dewasa dan juga dua orang kanak-kanak. Yang mana dewasa tu kena selamatkan kanak-kanak dan sambil diselamatkan dekat river tu, at the same time ada letupan kat belakang dan juga ada helikopter kat sebelah. Disebabkan salah timing bom tu dan juga helikopter tu terlampau dekat, end up helikopter tu terjatuh dalam air, orang dewasa tu mati dan juga dua kanak-kanak tu mati secara kejam lah. Ada certain law luar negara tu, dia memang tak bagi untuk kanak-kanak shoot pada waktu malam sebenarnya. Tapi disebabkan director dia sendiri pun bagi tahu mak ayah anak-anak dia orang ni untuk jangan bagi tahu kita ada shooting malam. Itu yang perkena tu. Kes ini telah dijadikan case study kepada institusi filem luar negara including Malaysia sendiri. Okey, yang mati tu bukan stunt double. Yang mati tu adalah pelakon yang sebenar. Sebab tu lepas daripada kejadian movie tu, barulah kita start munculnya stunt double, stunt performer, semua tu lah. Cumanya bila dah ada dia orang ni, kes yang kedua, kalau kita dengar, ni movie yang di-star oleh anak kepada Bruce Lee, iaitu Brandon Lee, tahun 1993, filem berjudul The Crow. Kes ni quite unik sebab benda ini dalam bab prop malfunction. Pistol tu yang dia buat, yang korang tengok dekat Hollywood semua tu, dia adalah pistol yang fake sebenarnya. Dia tak adalah fake sampai kita beli dekat kedai RM2.10 tu, bukan. Dia, bila kita tembak, dia akan keluar juga dust tembakan tu, cumanya dia macam ada debu sahaja. Tapi at the same time, dia punya teknologi, dia dah buat macam bila tembak, ada bunyi sekali. So macam korang tak perlu pening kepala buat dan editing dan sebagainya lah. Cumanya nak dijadikan cerita, waktu dia nak buat prop handgun tu, dia ada termasukkan kelongsong ni. Termasuk sekali peluru yang original tu ke dalam prop gun tu. Hari tu dia dah test semua, okey. Cumanya peluru tu tersekat masuk dalam handgun tu. Esoknya dia nak shoot tau. So Brandon Lee pun dah berlatih semua, okay. So dia tembak, bang. Brandon Lee ni jatuh lah sebab dia kena tembak kan. So film crew waktu tu rasa macam, oh hebat lah dia ni, tak bangun-bangun kan. Tapi turns out, oh memang dia kena tembak. Dan lepas dah pergi hospital, dah 6 jam buat CPR, buat pemudahan bagai, Brandon Lee memang mati dan dikebumikan dekat sebelah perkuburan bapak dia, Bruce Lee tu lah kan. Sayanglah sebab Brandon Lee ni ibarat macam Chris Pratt ataupun Chris Evans dalam Marvel yang baru gila nak naik tapi dah mati disebabkan kemalangan yang tak berbau ni lah kan. Dan yang ketiga adalah movie Midnight Rider. Yang ini quite recently lah juga. Midnight Rider ni terkenal sebab kes dah menyatakan ini adalah disebabkan kes kecuaian dari daripada film crew dan juga director. Kes ni berlaku dekat railroad station yang mana hari tu director kata dia nak test shot sahaja. Maksudnya dia nak berlatih shot. So dia panggil lah pelakon semua tu lah kan, kamera tu bagai. Waktu tu dia tak dapat permit pun. This is very shady case lah kan. Dan dia minta pelakon tu datang. So bila dia datang, tiba-tiba director beralih angin. Dia kata, oh why not kita shoot je full scene kat situ. Dengan preparation apa semua tak ada, dia tengah shoot scene atas katil lah. Katil tu dekat atas railroad. Tapi nak dijadikan cerita, tiba-tiba kereta api tu datang dan diorang ada masa 60 saat sahaja untuk keluar daripada railroad tu dan ditakdirkan seorang assistant crew camera mati bersama dengan seorang lagi lumpuh seumur hidup. Dia dalam movie making ni, orang bawah selain daripada director yang perlu take note benda ni adalah production manager sebenarnya. Maksudnya production manager ni dia akan pastikan, okey, dalam pukul 7 ni bukan sekadar talent sahaja yang datang, tapi pukul 7 tu dia dah clearkan siap-siap permit nak shoot dekat railroad umpamanya. So benda tu dia akan jaga daripada bawah lah kan. Dia macam bila kita buat construction kan, dia mesti ada certain people yang khusus untuk organize bahagian safety, betul tak? So dalam movie production pun macam tu. Dalam movie The Crow umpamanya kan, dia orang buat postmortem. Disebabkan movie tu barulah ada orang kata proper management berkenaan dengan prop master. Prop ni kena uruskan dengan ni. So sebelum shooting dia dah kena buat ni. Nak menunjukkan lah betapa pentingnya department safety dalam video production. Bukannya sekadar korang pandai rekod video, tekan rekod lepas tu keluar-keluar muka handsome. Tak, di sebalik kegempakan movie yang dekat luar sana tu, tak kisahlah movie Melayu ke Malaysia ke luar negara, sebenarnya lagi banyak kisah sadis di belakangnya. Yang paling kritikal adalah kes kematian, yang mana kita tak nak lah benda tu kan. Bila nyawa tu hilang, boleh jadi dapat lah pampasan tapi nyawa tu tak dapat. So korang yang nak masuk dalam video production, korang kena take note benda ni. Mungkin korang kata, oh just nak buat video YouTube, tapi korang kena ingat korang nak buat lighting yang macam ML buat ni, bermain
dengan elektrik. Tapi tu kalau elektrik tu tak dijaga dengan baik, plug tu macam bocor dan sebagainya, benda tu memang boleh melibatkan kematian. Seriously cakap.